Muzium muzik merupakan sebuah muzium yang khusus untuk menempat dan mempamerkan koleksi alat-alat muzik tradisional dan moden serta perkembangan seni muzik tanah air. Dibuka kepada pengunjung mulai 1 Ogos 2015. Ia ditubuhkan berdasarkan kepada pengamatan dan kesedaran bahawa Malaysia merupakan sebuah negara berbilang kaum dan etnik iaitu Melayu, Cina, India, orang asli, pribumi Sabah dan Sarawak serta lain-lain kaum yang kaya dengan keunikan rentak dan irama muzik yang tersendiri. Penubuhan muzium muzik ini telah disarankan oleh Yang Amat Berhormat Tun Abdullah bin Haji Ahmad Badawi, Perdana Menteri Malaysia ke-5 pada tahun 2006. Bangunan ini merupakan sebuah bangunan lama yang berusia lebih dari 100 tahun. Pada asalnya, bangunan ini merupakan sebuah bangunan yang kecil dibina gabungan daripada batu bata dan kayu. Bangunan ini telah dibina pada tahun 1888 bagi menempatkan ibu pejabat Chartered Bank of India, Australia dan China yang merupakan bank perdagangan pertama di Kuala Lumpur. Bangunan lama ini kemudiannya dirobohkan dan dibina semula dengan menggabungkan ciri-ciri seni bina Moorish dan Islam. Pada 24 Oktober 1991, bangunan ini telah diserahkan secara rasmi kepada Jabatan Muzium dan Antiquity, kini Jabatan Muzium Malaysia, untuk dijadikan sebagai Muzium Sejarah Nasional pada tahun 1996 sehingga 2007. Pada 10 Mei 2012, bangunan ini telah diwartakan dan diisytiharkan sebagai bangunan warisan kebangsaan oleh Pertubuhan Pendidikan, Sains dan Kebudayaan atau lebih dikenali sebagai UNESCO. Pada bulan Jun 2013, bangunan ini kemudiannya diserahkan semula kepada Jabatan Muzium Malaysia untuk dijadikan sebagai Muzium Muzik. Digesek atau digetarkan oleh angin. Kordofon boleh dibahagikan kepada tempat kategori asas iaitu alat sarung, alat zither, alat lute, alat air dan harp. Alat-alat muzik dalam kategori ini adalah seperti biola, erhu, gambus, pipa, rebak, sapeh dan sitar. Idiofon merupakan bunyi yang dihasilkan oleh getaran muzik itu sendiri. Alat ini menghasilkan getaran bunyi tertentu apabila dimainkan oleh pemain alat tersebut. Idiofon terbagi kepada beberapa jenis, iaitu idiofon yang dimainkan secara serentak, yang dimainkan atau yang dipukul, dihentak, menghentak, digoncang dan digosong. Contoh alat muzik idiofon ialah gong, simbal, loceng, blok kayu dan alat yang diperbuatkan daripada logam, gangsa seperti saron, bonang, dalam ensemble gamelan. Aerofon merupakan alat muzik yang menghasilkan bunyi mengenai lubang udara. Pemain akan memainkan alat tersebut dengan cara angin dihembus, dimampatkan dalam tempat yang khas atau bergelar bebas. Terdapat tiga kategori alat aerofon iaitu alat-alat angin, alat-alat pipe, alat aerofon bebas. Alat-alat muzik dalam kategori ini adalah seperti serunai, pekuling, harmonia, sheng, sampoten dan engkerunan. Membrofon merupakan alat-alat muzik yang menghasilkan bunyi melalui getaran pada kulit atau membran yang diregangkan. Kebanyakan alat membrofon terdiri daripada pelbagai jenis gendang dan remada. Alat-alat ini terdiri daripada beberapa aspek iaitu bentuk dan bahan alat, cara penyebatan kulit pada gendang, posisi dan cara ini dimainkan. Contoh alat muzik kategori ini adalah seperti gendang, beduk, gedombak, kompak dan mawas. Ini adalah contoh alat-alat muzik masyarakat Melayu tradisional. Untuk penonton semua, alat-alat Melayu tradisional ni kita masih tak tahu lagi sejak bila ia wujud sebab dia ada lagi bukti kukuh. Tapi menurut kepercayaan
orang dulu-dulu mobilnya telah wujud sejak zaman primitif lagi, iaitu untuk cara elektronik. Dan pada zaman dahulu juga, mereka menggunakan alat-alat ini untuk cara-cara seperti cara pemujaan waktu mereka dahulu. Dan antara perkara yang mereka gunakan adalah melalui pergerakan dan juga melalui fizik. Dan mereka menggunakan tarian, hentakan kaki dan suara. Pada zaman dahulu, alat seperti seruling diciptakan bagi memeriahkan lagi upacara semayang bagi kepercayaan kaum animisme. Kaum animisme ni terkenal di belakang Kelantan untuk tayangan teater untuk wayang kulit dan makyung. Tapi selepas kedatangan Islam, disiplin teater ni telah lebih murni dan lebih kepada ke arah kemora. Lepas tu dia punya upacara-upacara seperti jampi-jampi serampah ni ditukarkan kepada doa-doa yang pendek. Seperti kaum yang lain juga, kaum Cina ini mempunyai alat muzik yang tersendiri, di mana mereka mempunyai alat muzik yang pelbagai yang melambangkan identiti mereka sendiri. Selama lebih daripada 2000 tahun ini, masyarakat Cina dikuasai oleh satu pengajaran ahli falsafah, iaitu ahli falsafah Confucius, di mana mereka percaya bahawa muzik ini merupakan gambaran sosial masyarakat tersebut. Dan muzik juga merupakan kepercayaan mereka yang meliputi pelbagai aspek, antaranya aspek berfikir, aspek mengatur strategi dan aspek bertindak. Kemudian, muzik ini merupakan satu syarat mutlak di mana mereka harus, seseorang yang terpelajar harus memenuhi, mereka harus pandai memainkan muzik ataupun tahu mengenai muzik supaya mereka boleh berfungsi jadi orang berfungsi baik dalam kalangan masyarakat. Selain itu, muzik juga menjadi elemen penting dalam upacara ritual tradisional semasa ataupun selama dinasti Shang. Selama dinasti Shang dan mencapai kegemilangannya dalam dinasti Song. Kerana mengalami perkembangan alat perkusi dan genderang ketika itu. Alatan muzik bagi kaum Cina ini memiliki kekayaan budaya muzik sejak zaman dahulu lagi. Hal ini dapat dibuktikan melalui penemuan alat muzik yang dikenali sebagai jiahu, yang merupakan alatan muzik yang tertua di dunia dan diperbuat daripada tulang binatang sekitar 7,000 tahun sebelum Masihi. Selain itu juga terdapat penemuan sebagai contoh koleksi loceng, drum dan alatan muzik tiupan serta alat muzik dawai yang diperbuat daripada perunggu pada makam bangsawan Yi dari Zheng pada abad kelima sebelum Masihi. Selain itu, masyarakat Cina juga mempercayai bunyi nada yang harmoni merupakan keselarasan bagi semesta alam. Bangsa Arya yang berimigrasi ke India telah membawa pengaruh yang sangat besar terhadap perkembangan seni di India. Muzik mempunyai maksud itu sendiri bagi bangsa India. Mereka menganggap ia mempunyai pengaruh yang sangat besar terhadap agama, kesusasteraan, ilmu dan seni lainnya. Muzik bagi orang India telah bermula sejak pemujaan mereka kepada para dewa dan dewi. Menurut legenda, Dewa Shiva yang menciptakan suara, irama dan tarian-tarian, ianya agak lambat diturunkan dan diajarkan kepada manusia. Seorang guru yang bernama Narada adalah seorang pemuzik spiritual dan penyanyi yang menulis buku risalah tentang muzik. Seorang guru yang bernama Bharata telah menulis Naya Sastra yang berisikan tentang muzik, tarian dan drama. Untuk maklumat, perkataan
perkataan gamer dalam bahasa Jawa bererti dipukul, diketuk dan ditabuh. Namun secara khususnya, gamelan merupakan satu orkestra yang mengandungi alat-alat muzik seperti gong dan gendang. Selain itu, persembahan gamelan boleh diadakan dalam dua bentuk, iaitu tarian dan drama yang dipetik daripada repertoire yang sememangnya sudah dicipta sejak dahulu lagi seperti tarian gelio, lantai lima dan tokok. Dalam tradisi kesenian gamelan, terdapat pantang larang yang perlu dipatuhi oleh penari-penari dan pemain gamelan sendiri bagi memastikan acara yang dijalankan berjalan dengan lancar tanpa sebarang masalah dan gangguan. Dalam fakta sejarah, gamelan berasal daripada negeri Pahang dan dibawa ke negeri Terengganu oleh Puteri Sultan Terengganu. Kini, seni gamelan telah berkembang ke hampir seluruh negeri termasuk Sabah dan Sarawak dan dimainkan oleh semua lapisan masyarakat. Kami dah siap pun membuat pergambaran di Museum Music. Dan saya berharap anda semua terhibur dan mempelajari muzik yang ada di negara kita. Bye-bye! Assalamualaikum! Hai, Assalamualaikum. Saya Zira. Hari ini kami satu kumpulan telah datang ke Museum Muzik dan hari ini saya dapat tengok alatan muzik yang saya tak pernah tengok pun sebelum ni dan itu adalah perkara baru bagi saya dan saya sangat happy bekerja dengan rakan-rakan sekumpulan dan kami sangat menepati masa itu yang saya suka sangat dan itu saja dan saya harap kami dapat bekerja lagi untuk masa akan datang. Thank you. Bye. Hai, saya Masya. Apa yang saya dapat hari ini? Terlalu banyak info tentang muzik di mana setiap kaum yang ada di Malaysia ni ada muziknya di sendiri. So, saya rasa ini satu nikmat dan satu pengalaman yang baru bagi saya untuk mengetahui muzik-muzik yang ada ni. So, apa yang saya rasa buat video dengan grup saya ni saya rasa macam sangat seronok lah sebab kita macam dapat bonding walaupun kita tak sama fakulti ke ada setengah lah daripada kami. Pasal saya nak minta maaf. Saya kena buat video tu dua kali sebab saya salah. Saya tak ingat info dia. Okay, tu je. Bye. Hai, saya Syazana. Now kita ada dekat Museum Music. So, dekat sini kita boleh tahulah muzik yang mana yang menjadi simbolik antara negeri-negeri ke. Banyaklah yang muzik dulu yang sebelum merdeka pun kita boleh tengok kat sini. Banyaklah kita boleh belajar kat sini tu je. Bye. Hai, saya Syida. Kat sini kita ada belajar tentang sejarah alat muzik. Kita boleh kenal daripada alat muzik dari kaum Melayu, kaum Cina, India, dari Sabah, Sarawak. Kita akan kenal segala muzik yang mungkin kita tak pernah tahu dulu. Contoh macam saya, memang tak tahu pun kata ada gamelan, apa kompang bohong sangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Amir Afzal. Apa yang saya dapat daripada tugasan ini ialah saya dapat mengetahui sedikit sebanyak mengenai alat muzik bagi kaum Cina dan kaum-kaum lain. Selain itu juga saya dapat menambahkan ilmu mengenai alat muzik ini kerana saya mengambil kos kesenian Melayu di Akademi Pengajian Melayu. Itu saja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Hai, saya Shazli. Alhamdulillah hari ini kami telah selesai buat video shoot dekat Muzik-Muzik ni dan kami rasa sangat bertuah sebab datang sini.
Dan satu nilai yang saya dapat ialah nilai kerjasama. Sebab nilai kerjasama tu sangat penting untuk setiap kumpulan melakukan tugasan yang diberi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Rozi bin Zul Amran. Okey, selesai sudah penggambaran kami dekat Museum Music di Dataran Merdeka Kuala Lumpur. Banyak perkara yang dapat saya pelajari dari penggambaran ini daripada awal hingga akhir penggambaran kami. Antaranya ialah saya dapat menyemai semangat cintakan muzik selepas ini dalam diri saya, dan selain itu saya juga dapat membuka minda saya tentang banyak perkara tentang berkaitan dengan bidang-bidang muzik ini. Dan saya juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada ahli-ahli kumpulan saya yang telah banyak membantu memberi komitmen mereka dalam menjayakan video ini. Dan saya harap saya dapat bekerjasama lagi dengan diorang pada masa yang akan datang. Dan saya harap korang enjoy this video. Bye! Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Aini Sofia bin Muhammad Aliyah daripada Kepulauan Tiga. Saya pertama sekali saya ingin minta maaf kepada ahli kumpulan saya kerana saya tak dapat menghadiri pada hari nak buat rakaman video itu kerana saya ada test dan ejen. Memang tak dapat nak dielakkan. Maafkan semua. Tapi walaupun begitu, saya telah ditugaskan untuk mengedit video-video yang telah mereka kumpulkan, dan daripada itu saya dapat mempelajari perkara-perkara yang telah mereka rakamkan, seperti apakah alat-alat muzik yang dapat di Malaysia, apakah kegunaan mereka dan sebagainya. Itu sahaja refleksi saya. Terima kasih. Saya terima kasih. Aku tak beritahu nama.